Assalamualaikum dan selamat kembali ke Elektronika. Ini kita ada berita yang kurang baik sikit dia iaitu gergasi komponen otomotif uh, Continental yang juga menghasilkan tayar uh, telah membuat keputusan untuk menutup kilang tayar mereka di Alostar. Uh, kilang tayar di Alostar ni bukan kecilnya fasiliti ni dia menghasilkan tayar untuk kenderaan ringan, untuk kenderaan komersial ringan dan juga untuk motosikal dan di sini 950 orang pekerja dijangka akan kehilangan tempat bergantunglah. Ini satu berita yang tak dapat dielakkan kita rasa kerana bila kita bergantung kepada foreign direct investment ataupun pelabuhan pelaburan luar kita tidak ada kawalan ke atas bila mereka nak buka dan nak tutup kilang mereka dan menurut continental lelong terpaksa lakukan ini kerana yang dah tak kompetitiflah kilang di Alostra tu sudah tidak kompetitif dari segi kos dan sebagainya. Ini realiti dunia kita hidup di mana manusia tidak boleh bergerak tetapi kapital ataupun modal boleh bergerak dengan bebas. Apa yang berlaku di sini ialah modal ataupun kapital akan sentiasa mencari negara yang mempunyai gaji yang paling rendah. Kalau modal dan orang boleh bergerak, sama mudah tidak akan berlaku perkara seperti ini. Tapi tak apalah itu perkara struktural yang kita perlu rombak secara global tapi itu mungkin terlalu sukar. Apa yang kita boleh buat di Malaysia ialah kita kena sedar bahawa kita ni dah masuk apa yang orang panggil middle income trap. Di mana kita dah tidak boleh bersaing lagi lah dengan negara-negara yang menawarkan gaji rendah dan kita pun dah tak nak dah bersaing dengan negara-negara yang menawarkan gaji rendah. Jadi macam mana kita nak buat? Kita tak nak gaji rendah. The only way kilang kat Lorstar ni boleh kekal buka ialah kalau dia orang ambil pekerja asing. Kalau dia nak ambil pekerja asing untuk apa? Apa tujuan dia? Apa kelebihannya kepada kita? Itu bukan apa yang kita mahu. Ini satu lagi masalah lainlah iaitu pekerja asing ni dia mencuri gaji-gaji uh, ataupun -gaji pekerjaan kita di sini. Apa yang kita perlu lakukan sebagai rakyat Malaysia di mana kita dah tak nak bersaing dengan negara-negara yang mempunyai gaji rendah ni Ialah kita sepatutnya mula bergerak ke arah kita punya IP sendiri Ini dah banyak kali kita dengar kot mungkin lah Ini memang selalu strategi yang biasa kita nampak berlaku di mana pun Iaitu kalau kita tengok di China, di Jepun, di Korea Kita melihat bagaimana dia orang mula menghasilkan IP sendiri di Jepun dengan Korea terbukti sudah berjaya kerana mereka dah memiliki IP sendiri dan sekarang China sedang pulun menghasilkan IP sendiri. IP ni lah intellectual property ataupun hak milik intellectual lah. Dan intellectual property ni akan memberikan kita kuasa ke atas apa yang kita boleh lakukan nak tahu macam mana kita nak buat ni kita mungkin dah tak boleh nak attract kilang-kilang lah mungkin kita kena attract benda yang lebih tinggi sikit dia punya nilai mungkin kita kena attract R&D center kalau kita boleh hasilkan kita punya own R&D center adalah lebih baik tapi kalau tak boleh kita cubalah tarik R&D center datang ke Malaysia ni yang pentingnya kita kena menghasilkan intellectual property di Malaysia dan saya rasa dalam kita menghasilkan uh, industrial master plan baru kita ataupun roadmap untuk ekonomi kita ke bergerak ke hadapan kita kena ada satu sistem insentif. Kalau dulu kita mungkin beri bagi pelindungan kepada mereka yang masuk ke Malaysia dan membuka kilang, saya rasa kita kena berhenti memberi pelindungan kepada mereka yang buka kilang. Tetapi apa yang kita perlu lakukan Kita bukan nak suruh dia orang tutup kilang Tapi nak, dia orang nak kita kekal di sini Kita kena bagi dia orang insentif untuk ekspor Dan juga kena bagi insentif untuk intellectual property Yang dibangunkan di Malaysia Kita nak syarikat seperti Continental, Honda, Toyota, Bosch Siapa sajalah yang masuk ke Malaysia ni untuk membuka R&D Center di mana kita memberi insentif untuk tersebut. Di mana IP-IP tersebut mestilah didaftarkan uh, atas nama syarikat di Malaysia Dan atas nama uh, researcher yang rakyat Malaysia uh, Boleh ada researcher luar tapi salah satu nama dalam IP itu kenalah daripada rakyat Malaysia Bukan apa kerana kita dulu kalau dulu kita mintakan uh, modal dia untuk buka kilang sebab nak latih anak bangsa basic skill untuk kerja di kilang untuk faham benda-benda teknikal di kilang dan kita juga telah berjaya membangunkan mungkin engineer-engineer maintenance untuk kilang dan sebagainya tapi sekarang kita dah beyond that kita nak move on lagi kita kena cari satu tempat satu cara untuk menarik uh, pelaburan di mana anak bangsa boleh menghasilkan IP kalau kita tak ada duit sendirilah untuk membina R&D center ni kita kena cari Uh, uh, this type of businesses uh, Yang dah ada di sini Kita kena galakkan mereka membuka R&D center Kita dah tak boleh main manufacturing game ni Kecuali kalau kita nak invest in really high end manufacturing Itu boleh That's why kalau kita tengok dalam se beberapa cadangan yang diberikan baru-baru ini of course, nombor satu untuk Malaysia fokus ialah high-end uh, elektrik dan elektronik tapi kita tidak melakukan uh, perkhidmatan yang nilai tinggi di Malaysia sebenarnya kita hanya lakukan basic-basic packaging saja dan tambahan nilai untuk ENE &E ini kalau di Malaysia saya rasa 10% kot So kalau masuk RM500 keluar RM550 Nanti bila export kita claim RM550 Tapi sebenarnya kita punya hanyalah RM50 So kat situ kita kena buat uh, sesuatu dalam kita punya training di universiti Di college vocational kita Untuk menjadikan kita punya rakyat lebih uh, berdaya saing Kita kena ada a lot of investment in our education Untuk boleh menarik uh, R&D center ni Kalau dulu kita dah invest banyak Melancarkan engineer-engineer supaya kilang boleh datang sekarang kita kena buat uh, post graduate punya investment untuk menghasilkan researcher yang boleh masuk dan menjadi daya uh, pekerja uh, dalam R&D center ni. This is something yang kita kena lakukan sekarang kerana kita dah nampak uh, this industrial uh, bleeding of our country uh, berlaku secara berterusan kerana akan ada negara yang boleh menawarkan gaji yang lebih rendah dan dia orang pun akan suffer juga. Eh? dulu China sekarang China lebih ke Vietnam, Vietnam pun tarik juga kita punya pelaburan dan sebagainya. Mungkin mungkin akan pergi ke Laos pula, Cambodia pula, ke mana, Myanmar kita pun tak tahu. Dan benar ni tak berkesedahan kerana struktur ekonomi dunia ni adalah berasaskan kapitalis dan bukan pasaran terbuka. Dan kalau kita tengok ini memang masalah besar yang kita kena betulkan tapi dalam dalam set, apa, tempoh terdekat ni kita hanya boleh betulkan apa yang ada di negara kita. So, kita kena adjust kita punya industrial policy dan kita punya investment policy dan kita kena adjust balik kita punya education policy dan kita punya cara kita uh, membayangkan kita punya future workforce ni macam mana. Okay, sampai situ je video kali ni. Pendek sikit uh, dan uh, a bit of a rant. Tapi aku sangat terasa lah dekat dalam setahun dua tahun ni tentang kita punya industrial situasi situation ini dan macam mana ia akan terkesan kepada anak-anak kita lah saya ada ramai anak jadi kita susah hati tengok keadaan ni dan kita mahukan ekonomi di Malaysia ni terus menerus membangun dan kita memerlukan kepimpinan yang mempunyai wawasan yang jelas tentang apa yang perlu kita lakukan tolong komen saya kat bawah apa korang punya pendapat macam mana kita nak move forward dengan kita punya industrial master plan dan macam mana kita nak mempertahankan kapasiti industri kita bukan saja industri otomotif semua industri kita kena pertahankan termasuklah juga industri pertanian makanan dan sebagainya kalau kau rasa suka video ni tekan butang like kalau kau rasa bermanfaat kongsikan dengan kawan-kawan dan yang mana belum langgan tolong tekan butang langgan dan butang loceng sebab tak ketinggalan kereta mana kereta baru Pemandu Malaysia, pemandu yang berhemah kita jumpa lagi insyaAllah